kita dah sampai dekat Baden Bandar Port Dickson. Okey. Tempat wajib yang kita orang pergi kalau datang kat sini. So, jom kita masuk. Bahagian wanita dan kanak-kanak. Kat sini lagi besar dan banyak lah. Memang puas hati kalau shopping kat sini. Semasa shopping second kat sini, maklumlah RM5 satu je baju. Ada orang kopi, banyak tu. Ada orang sofa ni baru ni je. Okay, ni antara yang kita beli. Korong sakan habis. Maklumlah RM5 satu helai. Ada yang selected RM10 lah. Still ramai lagi orang cari-cari baju. So after kita pergi bayar ni, kita pergi jalan kat Teluk Kemang. Okay, berapa total semua? 80. Berapa? 80. 80. Untuk dua beg. Okay. Let's go. Jom. Tinggi ya kak. Okay, let's go. Kita ke Teluk Kemang. Okay, bye bye. Gas station Port Dickson. Boleh pergi macam-macam ada kat sini. Citrus, salty, red currant. Okay, kita dekat ayam bakar station sekarang. Okay, sedia untuk menikmati. Ya, ayam bakar station. Ayam ni besar tu mana. Satu set dengan nasi RM10. Berapa ringgit? RM10. Okay. Kalau dengan daging, kambing. 18. Kambing. Okay, tapi hari ni kita makan ayam. Kita makan ayam dia dulu. Dia punya sambal kau-kau punya pedas. Kita makan ayam dulu. Oh, sedap. Oh, bakar ke. Healthy. Itu je tambah sup, tambah sambal dia. Tambah selet lagi sebab ayam dengan nasi banyak lagi. Kita sama makan. Okay, dah habis semua dah. Alhamdulillah. Berapa total? 48. 48. Sebab kita beli 4 nasi ayam. Nasi ayam. Nanti kita tengok lagi depan. Okay. Ni lah diorang. Makan bakar. Wah, balik. Chef kita. Terima kasih. Selamat makan lah. Terima kasih. Okey, salam. Okey. Ya? Haa. Lexi, Lexi. Tak, Lexi. Haa, Lexi lah. Okey.